Apa mereka telah melakukan pelampauan batas? Jelas disebutkan allazina taghaw fil bilad. Kenapa mereka melakukan pemberontakan dalam agama? Fa aktsaru fihal fasad. Ni dua benda yang cukup penting untuk kita bahas. Jadi ayat seterusnya tarik kita, hubung kita, connect kita dengan kisah sebelumnya. Baik, ayat yang kita baca bermula dengan kalimah fa'amma. Fa'amma, adapun al-insan, manusia, iza mabtalahu rabbuhu, apabila Tuhannya mengujinya, menduganya, fa'akramahu, lalu dia dimuliakan olehnya, wa na'amahu, dan dia diberikan kenikmatan, kesenangan, kelapangan, fayaqulu rabbi akraman, maka kebiasaannya manusia akan berkata, Tuhanku telah memuliakan aku. Sebab apa mereka berkata Allah telah memuliakan mereka? Kerana mereka mengira mereka telah mendapat nikmat daripada Allah melalui dua benda tadi, fa akramahu wa na'amahu. Baik, fa amma, fa di sini ada function, ada fungsi, bukan saja-saja. Dalam ilmu tafsir, fa ni disebut zaidatun silatun. Dia sebagai tambahan untuk menghubungkan. Hubungkan apa? Hubungkan kisah sebelum ni untuk masuk di dalam ayat ini. Allah nak menceritakan bahawa sebelum ayat ni mari, Allah ceritakan kepada kita tiga kaum tadi. Yang mana tiga kaum yang pernah dibinasakan, dimusnahkan dan diazabkan oleh Allah ini ada dua ciri yang penting. Pertama, melakukan pelampauan batas. Sehingga melampaunya mereka telah melanggar hak-hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, fa aktsaru fihal fasad. Mereka telah melakukan pemberontakan di dalam agama. Baik, apa makna pelampauan batas dalam kisah ini sehingga mereka melanggar hak Allah? Iaitu mereka telah melakukan kesyirikan kepada Allah, memperduakan Allah, mempersekutukan Allah. Umat Nabi Hud, kaum Ad tu, mereka masih melakukan penyembahan berhala. Walaupun contoh sebelumnya telah ada. Sebelum Nabi Hud, Nabi Allah Nuh alaihi salam. Umat Nabi Nuh dibinasakan oleh Allah kerana benda yang sama, penyembahan berhala. Tapi mari umat Nabi Hud masih melakukan perkara yang sama. Inilah disebut pelampauan batas, sehingga langgar hak Allah. Hak Allah atas setiap hamba ialah untuk diibadahi, untuk ditaati, untuk tempat kita berdoa, bermohon, segala-galanya hanya kepada Allah. Jangan sesekali mensyirikkannya. Tetapi bila kesyirikan berlaku, maknanya hak Allah telah dilanggar. Begitu juga dengan kaum Samud. Penyembahan terhadap berhala masih terus berlaku. Tapi berbeza dengan Fir'aun. Fir'aun bahkan melangkaui batas yang lebih tinggi sehingga mengakui dirinya sendiri itu adalah Tuhan. Inilah pelampauan batas. Manakala sifat yang kedua memberontak dalam agama ialah bila mereka ni jelas terseleweng, jelas berada pada jalan yang tak betul, jelas berada pada jalan yang salah, menjadi sunnatullah. Kasih sayang dan rahmat Allah terhadap hamba dia, maka dia mengutuskan di kalangan mereka sama ada nabi ataupun rasul untuk mendakwah dan membetulkan mereka kembali.
Itu tanda rahmat dan kasih sayangnya Allah terhadap hamba dia. Tak mau hamba dia ni duduk dalam kesesatan, duduk dalam kesalahan, duduk dalam penyelewengan. Maka bila mari Nabi ataupun Rasul kepada mereka, inilah pemberontakan berlaku. Mereka menolak Nabi dan Rasul-Rasul tersebut. Nak dakwah mereka, mereka tolak. Nak nasihat mereka, mereka tak terima. Bahkan balasan yang mereka berikan, mereka kata macam-macam dekat Nabi dan Rasul. Mereka tuduh macam-macam dekat Nabi dan Rasul. Mereka hina macam-macam dekat Nabi dan Rasul. Mereka label macam-macam dekat Nabi dan Rasul. Tak kurang kisah Nabi Saleh bila mereka minta mukjizat untuk membuktikan kenabian dan kerasulan Saleh alaihi salam. Bila dikemukakan, diberikan unta mukjizat, maka mereka melakukan konspirasi dan perancangan yang cukup licik dan jahat membunuh unta tersebut. Bahkan sampai tahap punya niat, punya keinginan untuk membunuh Nabi Allah Saleh itu sendiri. Ini pemberontakan dalam agama. Begitu juga ketika zaman Fir'aun. Fir'aun memiliki kekuasaan atas segala-galanya, sehingga kan ahli sihirnya yang kalah mahu beriman dengan Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun pun telah dicantasnya, telah dihukum bunuh. Inilah bentuk-bentuk kezaliman. Maka berlakulah pelampauan dan menolak terhadap syariat, hukum hakam dan undang-undang Allah. Jadi ingat dua poin ni. Sekarang kita nak kait mengapa boleh berlaku demikian. Ayat yang Allah nak cerita ni ialah sebelum masyarakat satu-satunya ini rosak secara keseluruhannya, Allah nak bagi tahu sebelum masyarakat ni rosak, yang lebih awal, yang lebih dulu rosak ialah individu-individu tertentu yang ada dalam masyarakat tersebut. Dia tak mari kalau kata nak punah, kalau kata nak rosak, dia datang sekali guh, dia datang sekali harung, dia tak jadi lagu tu. Dia nak jadi rosak, dia nak jadi punah, ada dulu sore dua, sekor dua, hak punah dalam tu. Hak punah ni lah duk tarik hak lain, hak punah ni lah jadi contoh kepada lain, hak punah ni lah duk bui ke apa? Duk bui pameran kepada orang lain untuk turut supaya dia. Last kali hak ni turut, hak ni tahu, hak ni turut, hak ni turut, punah habis pak orang lain.